Okay, Assalamualaikum and very good afternoon. So let's begin our class with Muqitab Al-Fatihah. Okay, so can you see my slide? <coughs> Boleh miss. Yeah, thank you. Okay, so uh, today we will continue uh, hydrocarbons for alkenes and we will proceed with alkenes. Okay, so before that, let's recap what you have learned last week. Okay, especially on uh, alkenes. Eh? Kita kita baru masuk sikit lah, tapi actually we finish uh, on the nomenclature parts, mean nomenclature of alkenes. Okay, I hope you still remember all the rules. Okay, and the steps to find the or to name the alkenes. Okay, so these are the steps. Okay, uh, you have to find the longest continuous carbon chain. Okay, so tak kisahlah dari kiri ke dari kanan, dari atas dari bawah. Tapi as long as it's still the longest and also continuous Tak terputus lah Okay so that's the parent uh, chain And then you have to assign the prefix That indicates the number of carbon atoms Okay and put the suffix and A and E To the parent carbon And then assign the number on the parent carbon Beginning with the end of the chain Nearest to the uh, substituent Okay so maksudnya substituent paling Nombor paling kecil itulah uh, numbering Kena start dulu Okay and before that make, make sure your substituent mesti sebanyak yang boleh. Kalau let's say you baca dari kiri, dari kanan, dari atas, dari bawah. Uh, nombor bilangan dia sama. Okay pilih substituent yang paling banyak. Substituent ni adalah uh, branch lah kita panggil branch kan. And then step four name and number the substituent group attached to the parent carbon as alkyl groups. Okay and then number five name the and uh, uh, write the name as a single word okay so kita dah habis um settle for this part and then kita sempat pergi pada <coughs> checkpoint okay kita buat a dengan d kan sebelum ni so i hope a b and c uh, you can uh, write it down the name correctly okay so b the name is 4 5 diethyl 2 7 dimethyl nonin Okay, mana B? Okay, this one. Okay, so put the numbering lah. Okay, so kalau you tengok macam ni kan, nampak macam ujung. Tapi sebenarnya dia bukan ujung eh. So kalau tengok pun this is ch 2 So ujung dia sebenarnya kat sini. This is number, uh, I think number one is here lah. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So the longest adalah sembilan Okay And then uh, the lowest number for substituent dekat nombor dua. So kalau you start dari belakang tadi ni nombor tiga. So that's why dia two lah. Two and seven. Two and seven adalah methyl. Okay so that's why two seven di methyl. And then number four and number five dia ethyl. Okay, diethyl. So, siapa yang kita nak letak dulu, even though 2 and 7, 2 tu nombor dia kecil, but uh, now because dia <coughs> Dua-dua ada dua eh. So you have to name according to the alphabetical order lah. So ital akan keluar dulu. Okay. And lagi ingat lagi aa uh, perkataan die kat sini dia tak take part uh, uh, in the alphabetical order. Die try. Okay. So you tengok alphabetical order according to E and also M. Okay. And then C <coughs> jawapan dia apa? So ni dia ada dua kat sini, ujung dia. Maksudnya satu adalah branch, uh, dia punya substituent. Satu lagi adalah ujung pada parent. Okay. So this is pentane. Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu eh. So dekat pentane tu, dekat carbon number four kita ada. Uh, sorry, carbon number three, eh sorry, this one. Carbon number four and carbon number two ada metal. Sebab ni ada dua kan. So carbon number four ada metal, carbon number two pun ada metal. Kalau you tak nampak yang ni, you expand kan lagi sebab ini dalam mata uh, macam condense lah kan. Okay. And uh, yang ni kita tak sempat uh, discuss kan. I hope you dah buat. Saya minta you try buat dekat rumah kan. Uh, you try buat sendiri. So let's check the answers. Dia nak skeletal eh. So skeletal means that you tak boleh ada uh, any branch yang attach between carbon and hydrogen. Contoh yang A, 3, eh, 4 diametal nonen. So nonen ada 9, you kira lah. So 1, setiap bucu eh, dia start dengan 1 eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. And then carbon number 4, 3 uh, and 4. 1, 2, 3. So this is 3, 3 and this is number 4. So dia kat atas boleh ke bawah boleh, sama je. So ada 3 ada and 4 so settle kat situ. And then 3 ethyl, 4, 4 dimethyl heptane. So 7 eh, heptane 7. So 1, 2, 3. Okay, padam balik. Ini lah. 7 eh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 ethyl, one, two, three. So this is three ethyl, four, four dimethyl. So either you letak atas satu, satu bawah boleh ataupun you nak letak macam mana? You nak letak dua-dua kat atas pun boleh. Dia akan jadi macam ni lah. Ha, macam tu. Okay. So this is one, two, three, four, five, six, seven. Okay. C, <coughs> 2, 2 dimetal dimethyl for propyl octane 8 eh 1 2 3 4 5 6 7 8 so 2, 2 dimetal dimethyl 1 2 2, 2 dimethyl Allah sorry eh saya punya saya punya tangan menggeletar sikit okey 2, 2 dimetal dimethyl for propyl 1 2 3 4 eh, 4 apa propyl aduh eh. Propil Tiga kan Tu Dua tiga Satu dua tiga So propil. This is number four Okay Nanti kita check Nanti jumpa belakang eh And then D eh Two to four Trimethyl pentane So Satu dua tiga empat lima Two to four, four Two 2 Eh tolonglah pen ni two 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 four eh. Two two tiga empat. Okay. So A tadi. Dia ada satu ada dua je kat sini. Three four. Okay. Siapa so, mana ini this one kan. And then. dia apa? Dimethyl heptan. Three tal dimethyl heptan. Ah this one. So. Ini tal. Ini dimethyl hmm, kat sini kan Bentuk saya ke sini lah So tak kisah yang penting Dia baca tak kisah uh, Dari tepi ke dari atas ke dari bawah Yang penting uh, kita kira the longest lah uh, Untuk jadi dia punya pentin uh, penting pula Dia punya parent uh, Tu tu diameter for propyl octane This one propyl ni yang ada tiga ni Okay so yang ni Bentuk macam ni So this one Haa uh, this one. Kan? Haa uh, ni yang profile. And then two to four trimetal pentane. Haa uh, this one lah. Okay? Haa uh, this one. Saya agak macam ni ke sini ke sini kan? Kalau yang ni dia buat macam ni. So sama saja. Tak ada masalah. Macam mana you nak buat pun eh. Okay? So I hope you dapat jawapan yang sama. Okay. <coughs> so Now, we move to the uh, still nomenclature of alkene but cycloalkene. So, I hope you still remember lah what is cyclo. So, cycloalkenes is actually the carbon atoms in the molecules that arrange in the form of ring. Okay, so we have cyclopropane, cyclobutane, pentane, hexane. Minimum is cyclopropane lah. Uh, dia tak ada uh, dua kan. Kalau dua dia tak jadi lagi ring. Okay, and dia punya general formula is cnh 2 to N. Macam... Uh, alkene. Okay sebab apa? Sebab dia tertutup. Okay so how to name this cycloalkene? So step one you have to find the longest parent hydrocarbon chain. Pasal sama. Okay cuma bila dia tertutup macam ni. So dia tak ada ujung. Betul tak, tak? Dia tak ada end. So macam ni nak kira kan? So uh, first is uh, you have to count the number of carbon atoms in the ring and also the number in the largest substituent chain. Uh, okay. Macam contoh kat sini propyl uh, ni you ada dia you pecah kat dua Ada ring Ada satu lagi yang Straight chain Yang straight chain Ada lagi yang Bentuk ring Okay So If the number of Carbon atoms In the ring In the ring eh Ring Is equal to Or greater than Sama ada dia sama Atau greater Daripada number Of substituent Maksudnya sini Tiga Sini tiga Ataupun sini lima Sini tiga Sama so, ada sama Atau lebih Okay Ya yeah equals or greater than okay the compound is named as an alkyl substituted cycloalkane means that parent dia adalah cyclo kalau cyclic tadi bilangan dia sama atau lebih okay so alkyl ni tadi yang straight chain ni dia jadi substituted substituent atau branch Okay, macam ni dia jadi kat sini ada tiga, satu, dua, tiga Ni total ada lima, so lima menang kan So dia jadi propyl cyclopentane macam yang ni uh, ada enam, kat sini ada empat saja. So dia akan jadi cyclohexane sebagai parent dia Dia punya substituen dia adalah sec butyl, Ada empat saja kan Okay But if the number of carbon atoms in the substituent is greater Now kalau terbalik Macam ni contoh totally ada enam You punya substituen apa uh, cyc Cyclic ring dia ada empat saja. So dia akan jadi terbalik Dia akan jadi cycloalkyl substituted alkene Maksudnya pair dia tetap straight chain. Now dia punya yang ada ring tu dia jadi substituent. Ataupun dia jadi branch. Okay sebab tu nama dia akan jadi cyclobutyl. Kalau macam ni contoh satu, dua, tiga, empat. Dia akan jadi cyclopropyl Butin Okay so you kena kira dia berapa bilangan karbon lah. Kalau dalam case ni kalau yang ni dia just greater than. So nampak tak kat situ uh, cyclo ah uh, dia dia maksudnya dia punya a uh, priority dia lebih kan kalau tadi uh, greater than greater or equal than kalau dia sama tetap dia yang menang kalau dalam kes ni sama dia kalah yang menang adalah cycloalkene okey sama so, macam tu eh nama dia okey after that let's say dia ada substituent Substituen lain nak, lah, Okay. Ada lebih daripada satu. So how to write? Okay. So for an alkyl or halo substituted cycloalkane halo ni apa halogen eh? Choose a point of attachment as carbon one and number the substituent on the ring so that the second substituent has a low number as possible. Okay. Sebab kita tahu dalam ring dia dia dia, dia apa dia tak ada tak ada penghujung. Dia bersambung je kan. Dia dalam bentuk uh, cycle. So nombor satu akan berada kepada yang ada substituen. Okay. You, you tak boleh sebarang letak lah. You jadikan nombor satu mesti yang ada substituen. Okay. So now you tengok pula. Let's say ada dua substituen. Macam mana pula kita nak numbering. Yang nombor dua, nombor dia mesti has a low number as possible. So you say nombor satu, you pusing ke kanan. Dia akan jadi yang ini nombor tiga. Kalau yang ini nombor satu juga, you pusing ke kiri, yang ini akan jadi nombor lima. So kita akan pilih yang the lowest numbering. Maksudnya kat sini dia akan jadi satu tiga, yang ni satu lima kan? So yang ni kita tak ambil, yang ni yang kita ambil. Okey? Sama juga. Let's sama je kalau you nak kira uh, contohlah you kira kat sini yang satu. You naik kat atas dia jadi nombor tiga. Yang ni satu. Okey? Kalau ini dia letak nombor satu. Uh, you naik ke sini dia akan jadi nombor lima. Sama juga. Ataupun you nak buat ada ke lain lagi nombor 1, 2, 3, 4, 5 ada di antara 1, 3 dan 1, 5 dalam kes ni So ambil the lowest number Okay Okay, when two or more different alkyl groups that could potentially receive the same number as parents Number them by alphabetical priority Okay, so kita tak tahu, let's say dia sebelah-sebelah So yang ni boleh satu, yang ni dua boleh juga yang ni satu, yang ni dua. So macam mana kita nak tahu kan? So kalau <coughs> ada dua pilihan macam ni saja, you number ikut priority alphabetical order. So ital and metal siapa keluar dulu? Ital lah. So bila ital keluar dulu of course nombor satu akan jadi Okay of course nombor satu akan pergi kepada ital dulu. Okay so bukan metal. So kat sini dia akan jadi salah lah. Ini kalau case uh, Dia sebelah-sebelah Macam you buat numbering uh, Dia tetap um, Maksudnya Tetap satu dua kan Maksudnya ini Ini satu dua Yang ini pun satu uh, dua So nombor satu tu Pilih yang Alphabetical order So maksudnya priori, pri, Priority Tetap uh, Number Okay as low as possible Masa let's say lah You ada ital dengan mital Tapi mital tu let's say Nombor tiga uh, Ital Mital nombor satu uh, Kita tetap pilih Nombor uh, Contoh the lowest number mital tu tetap nombor satulah contoh kan Tapi uh, ital tu alphabetical order kan uh, uh, Tapi dia jatuh nombor tiga So tapi walaupun itu let's say Contoh eh kan? saya tak nak, nak lukis sekarang saya tak ada idea pula Contoh kat sini satu tiga Kat sini satu lima Okay lima maksud saya ni ital Tiga uh, ital Okay kita tahu ital ni patutnya dia akan keluar dulu kan Maknanya kita akan letak dia yang ni jadi nombor satu ini jadi nombor satu. Okay so antara ni kita tetap pilih nombor yang paling kecil. Still dia kena satu tiga. Contoh dia macam tu lah. Maknanya you kena ikut rules dia. First first adalah mesti you kena tengok pada low number dulu. Okay maybe kalau ada contoh lain nanti saya akan tunjuk lah. Okay. <coughs> this one. If ambiguity still exists, number so that the third or fourth substituent has a low number as possible until a point of difference is found. Oh, I think maybe ni kot contoh. Contoh lah macam you, you dah pusing, eh, kiri kanan tetap number dia satu dua satu dua contoh eh. Ah, you tengok pula yang ketiga. Kalau tempat tiga sama, you tengok pula yang keempat. Yang penting ini, keyword dia adalah you have to find the low number as possible. Okay, contoh kat sini. You kata, kita tak, tak tahu nak letak mandi dulu kan So let's say satu dengan dua Kalau letak sini satu, sini dua Ni ital uh, Kalau dah lalang ital, baik ital ni jadi nombor satu Betul tak? So dia put as one two so, Bila one two kat sini akan jadi five Okay, okay saya tulis kat sini eh. This is one two five And then after this one, let's say ni akan jadi nombor satu Sebab ital kan So you pusing pula sebelah sini, dia akan jadi one three six Okay, so this is one three six And then this one Okay let's say you letak metal ni pula jadi number one. Okay so one uh, three four. So this is one three four. Lepas so tu kat sini okay saya buat bawah pula metal. Jadi one two four. One two four. Okay so kan ada banyak pilihan kat sini. So mana satu kan? So yang paling senang macam saya cakap kita pilih low number as possible. Biasanya bila ada lebih pada dua saya akan totalkan dia. So ni total dia berapa? Lapan. Yang ni total dia berapa? Lapan. Yang ni total dia berapa? Sepuluh eh. Yang ni? Tujuh. The lowest number is seven. So this is the correct number. Uh, selalu saya senang saya minta student kira berapa total itu. Ini kalau you ada macam terlalu banyak substituen lah. End up sampai you kena kira kan. Uh, so sebab dia banyak sangat possibility. Yang penting yang saya cakap ni numbering you nak susun tu Mesti as lowest number as possible Haa ni yang tadi saya cakap Macam tadi kita cakap uh, kita sort according to alphabetical order kan Tapi in this case um, although ital keluar dulu dalam alphabetical order Tapi kat sini dia jadi nombor dua Sebab uh, lowest number tu is the priority Haa uh, you kena, priority dia mesti dapat nombor lebih rendah dulu Okay Let's say you dapat nombor rendah 1, 2, 4 uh, 1 dekat ital Satu lagi 1, 2, 4 juga 1 dekat mital uh, Kat sini barulah kita pilih ital nombor 1 Okay so clear eh uh, Ni yang tadi yang saya nak cakap berkenaan dengan alphabetical order So means that Rules yang you tak boleh abaikan adalah uh, You kena juga uh, follow uh, Name Point, and no, sorry Numbering Ikut Substituent that, uh, that has a low number Is possible Okay <coughs> So if halogens Are present Treat them Just like alkyl groups Okay Sama je you, you treat dia So let's say You ada metal And bromine Bromo Okay So kita treat dia Now Because dia sebelah-sebelah So nombor Siapa yang akan jadi Nombor satu Kita treat macam alkyl group Means that Kita ikut Alphabetical Order So Bromo and metal So bromo lah huruf B kan So dia akan keluar dulu Okay so yang ni salah Okay so ini untuk kalau ada hello Alkin Okay so cuba jawab ni uh, Checkpoint 9 I give you 2 minutes Give IUPAC names for the following cycloalkenes. Apa nama dia? Okay. Dah siap ke? So kita try ya. Eh? Check. Nama. So ada kat sini you kena try buat numbering lah. Either one two three five or you boleh number dari metal. Okay. So that's jadi one three five ataupun dari belah sini pula. So you boleh numbering kat dia. I think sama jugalah kat sini. One three five, It's still satu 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 So, pergi mana-mana sama satu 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 So, kita ikut alphabetical order So, in this case Alphabetical order So, bromo akan keluar dulu lah So, ini akan satu number satu Okay So, this is cyclo Okay, saya tulis balik kat sini ya So, this is cyclohexane Okay you have bromo at number one and then you have uh, kita ambil at purple eh. Uh, three and five. So uh, kalau bromo ni number one number one ni uh, boleh tulis nombor boleh tak tulis. Okay either kalau you tulis ia akan jadi one bromo okay dash three five oh tak muat pula dash Three, five, dash, dimetal. Okay. 3,5 dash dimethyl. Okay, dimethyl dengan cyclo kita sambung eh. Cyclohexane. Okay. So, one bromo ni you boleh tulis bromo saja. Bromo 3,5 dimethyl ni you sambung. Okay. So, ah, kat sini ada nombor lah. Ah, one bromo 3,5 dimethyl cyclohexane. Okay. Kalau tak ada tu dia jangan pelik sebenarnya dia tetap nombor satu lah Okay B Ah, In this case you kena kira dulu eh Who is the parent? One, two, three, four, five Yang ni total ada four So ada four maksudnya ini akan jadi alkyl Substituted cyclo Cyclo eh Okay so yang ini akan jadi pentane So dekat first carbon kan, so dia jadi one cyclo butyl, but, butyl. Okay, ataupun cycle butyl pentane without one. Okay, kat sini dia letak juga nombor. Okay, C. Uh, ada lima, ni ada dia macam lagi panjangnya ya. Tiga, empat, lima, enam, tujuh. So at carbon number three, you have cyclopentyl. So three cyclopentyl heptane. Okay. <coughs> So untuk naming basically cycloalkane you uh, cycloalkane you follow macam dia alkane cuma yang bezakan dia uh, substituen lah number itu dia jadi nombor satu. Okay sebab dia tak ada ujung, tak ada penghujung kan. Uh, dia jadikan you nombor satu and cuma numbering tu uh, kalau ada ambiguity, ambiguous okay atau ambiguity so you boleh letak dia uh, kira lah as uh, to the low number as possible. Okay, you dapat-dapat semua nombor yang kecil Dan itulah nombor dia Okay, so now We move to the free radical substitution Of alkanes, okay Alkanes ni kita ada satu-satu reaction uh, Yang you perlu tahu Untuk uh, dalam syllabus lah Sebab alkanes ni, uh, dia susah nak Ada reaction because it's uh, relatively Unreactive, so kenapa Dia unreactive, sebab dia tak ada Functional group, okay, dia dah Very stable sebab dia dah complete Uh, all sigma bonds Okay semua single bond so dia semua sigma bond so tak perlu lagi kalau ada reaction tu nanti end up dia macam perlu ubah dia punya structure kan Okay cuma kat sini dia beritahu kan at room temperature alkene does not react with chlorine or bromine in the dark Okay Uh, dekat room temperature However alkane may undergo the free radical substitution With halogen or bromine In the presence of UV light Kalau cukup UV light tu With the correct temperature With the correct heat Dia akan undergo substitution And here substitu substitution dia adalah free radical Okay ni saya dah explain masa dalam uh, Tajuk introduction kan Apa itu substitution Kita tukar Substitute Maksudnya kat sini hidrogen keluar Yang masuk adalah klorin atau brobin. Okay. And hydrogen and chlorine yang masuk itu adalah dalam bentuk free radical. Mechanism dia adalah dalam bentuk free radical. Okay. So kat sini lah dia beritahu the hydrogen atom in alkane is successively replaced by chlorine or bromine to produce halogenated alkane. Okay. So macam mana dia berlaku? Macam mana proses tu eh hydrogen replaced by chlorine ni? Okay because this is free radical so kita tunjuk dia ni mechanism dia dia kita tunjuk step by step the mechanism of free radical substitution we have three steps okay so three major steps so the first step we call it as initiation okay permulaan dia macam mana berlakunya radical tu okay this is the initial production of free radicals where the dissociation of chlorine ataupun bromine molecule into two chlorine radicals in the presence of UV light. So basically sebab tu kenapa kena ada UV light. UV light tu sendiri yang akan putuskan the bond. Kalau perasaan ingat lagi ya, eh, this is homolytic fission. Okay, kenapa dia homolytic fission? Dia bahagi sama rata. Dia jadi radical. Okay, so dia punya arrow pun you tengok, arrow dia adalah uh, half head arrow. Separuh kepala sahaja Sebab dia separuh bagi kiri, separuh bagi kanan Dia bagi sama rata So in the presence of UV light You will get two chlorine radicals Okay dia mesti You kena ingat lah You kena tengok macam mana rupa uh, Arrow ni Okay sebab soalan memang Kalau dia minta you buat mechanism You kena buat macam ni Dan mesti include the arrow Kalau arrow you salah You buat full head arrow So you buat full head arrow So salah Radical dia mesti half head arrow. Okay? Ya then you kena tunjuk dia pergi mana, dia pergi mana. Dia pergi kiri satu, dia pergi kanan satu. Okay, ini maksud mekanism eh. Mekanism ni memang kita akan tengok very details. Including the arrow. Okay? So, lepas tu bila dia dah form uh, chlorine ni, what will happen? Step number two is propagation. Okay? So, this uh, step actually when free radicals, you Tadi dah form klorin kan, radicals kan So these free radicals will attack molecules to produce another free radicals Ah, uh, Dia dah berbulat lah, attack mengattack ni Okay, so kalau kat sini Because of this chlorine dah jadi free radical, dia tak stable Because kalau you ingat lah eh, free radical is extremely unstable So dia perlukan something untuk supaya dia stable balik Dia perlukan another radical, another electron Satu saja elektron dia dah stable balik Okay so now macam ni dia nak cari So that's why dia perlukan uh, uh, That electron that This radical will attack Dia uh, nak attack siapa? Dia attack lah this uh, molecule um, Any uh, alkene lah Okay contoh kat sini CH4 uh, Methane Dia attack siapa? Dia akan attack hydrogen Okay dia akan extract this hydrogen From methane and methyl radical will form Okay, hydrogen atom is removed from methane by a chlorine atom. So, nampak tak arrow dia kat sini? Okay. You look this. This is a radical kan? Dia attack. Okay. Dia dia sebenarnya nak attack siapa? Dia akan attack hydrogen. So, yang nampak kat sini sebenarnya ada bond. Satu bond ada dua elektron kan? So, berlaku juga homolytic fission where dia akan pecah secara simetri. So, yang kuning ni, itulah sebab kalau kuning kan, I hope you nampak lah. Dia sebenarnya adalah half head arrow juga. So dia keluar ke sini yang ini dia sebab dia nak attack kan. So dia akan bercantum lah sebenarnya antara dua ni. So one electron, hydrogen bawa satu elektron, klorin ada satu elektron. Apa jadi? Dia akan jadi HCl. Dapatlah satu bond kat situ. Okay. Combination between uh, blue and yellow tadi. Okay. What will happen to another uh, radical yang hijau tu? Remember? Sebab dia homolytic fission. So dia akan pergi okay uh, single arrow ni tadi dia akan pergi ke arah carbon lah. Okay. Sebab ada je dah keluar. Bawa satu elektron. So uh, satu elektron pergi kat karbon. So now karbon yang uh, CH3 ni pula yang akan jadi radical hati dia kata free radicals attack molecules to produce another free radical. Okay lepas tu this methyl radical tadi yang hijau tadi kata dia dah tak stable, Lagi kacau uh, apa? dia pergi kacau orang lain punya hydrogen. Now dia pula jadi tak stable. So apa? Dia pula attack. Dia nak attack siapa? Dia akan attack ataupun dia akan extract a chlorine from another chlorine. So you tak boleh lah imagine chlorine tu ada satu saja eh. Uh, a few, uh, millions, thousands of uh, Molecules of chlorine right So kita dia akan attack another chlorine Yang bukan radical lah Okay, so dia attack So sama case dia tadi Tadi kan case dia, uh, this chlorine Dia attack, uh, actually uh, dia jadi radical Because of presence of UV light In this case, because ada radical lain Okay, so dia akan keluar Again, homolytic fission Masih homolytic Okay, dalam free radical ni semua homolytic kan eh? Okay, so half head arrow, dia pecah. So, dia akan combine. Now, this CH3, dia akan combine dengan CL. Dia jadi CH3Cl. So, this is the major product yang kita nak. Ni produk dia. So, what will happen with another CL? Again, akan produce lah another CL radical. So, sampai ke sudah lah. Propagation ni, dia akan keep on going lah berlaku. Sebab, selagi ada radical, selagi dia akan ada attack, attack. Uh, ha, attack mengattack ni. Okay. So, how we can stop this uh, propagation step? Okay. So, basically this uh, dia akan keep continuing uh, akan berlaku je uh, proses ni until semua hydrogen ni ha has been replaced. Okay. Dia akan end up nanti last kali you akan dapat CCL4. Sebab dia ada empat lah CCL4. Okay. Cuma what can I say? um, Four mechanism. Uh, dalam you punya syllabus yang sekarang ni lah uh, Kita buat mono substitution Mono substitution maksudnya um, Berlaku satu kali sahaja substitute of chlorine Ataupun bromine ke Okay so maksudnya Bila dia dah kat sini kita nak stop Contohnya hydrogen ni kita nak kekal So macam mana sebab chlorine radical masih ada kan So that's why we have step number 3 Which is termination kita nak terminatkan supaya radicals tu tak uh, continue attack uh, molecules yang lain. So two free radicals will combine each other to form a molecule. Okey. So contoh kat sini kita dalam proses yang sejak daripada initiation ini tadi step one. kita ada radical chlorine, kita ada juga radical CH3 radical kan dekat carbon tu kan. So apa apa possibility yang boleh ada? Ha ni you belajar Probability ke possibility ya? You belajar matematik ni ya. Okay so Cl boleh jumpa dengan Cl Right So dia akan form ClCl -CL. Cl boleh juga jumpa dengan CH3 So dia akan form CH3Cl So this one If you can see This is also another product Tahu so, product ni Ni product yang kita nak sebenarnya Substitution kan Chlorine masuk dalam CH3 This is also uh, Apa saya nak cakap ni Product Oh we call it as major product P Product yang kita nak Sebab ni product juga Tapi ni kita panggil minor product Ataupun by product Okay maksudnya itu adalah product sampingan Okay We also can have substitution Eh substitution pula Reaction between radical CH3 and also radical CH3 So dia akan dapat apa? Ethene. So ethene kat sini ini adalah by product Which is minor product Sebab main dia adalah this one Okay, So, kalau dia tanya soalan pernah tanya erm um, uh, kak mana patut uh, where where can we get the product from this uh, mechanism? Actually you can get from step termination here and also in the step of propagation. Propagation ni pun you dah dapat produk. Okay Ah uh, so inilah step untuk mechanism of free radical substitution eh. So you have to remember you have initiation, we have propagation step Propagation dia ada dua step bersambung. Okay and then we have termination. Termination ada probability dia ada tiga lah selalunya. Okay boleh eh? Clear eh? Okay so nak tengok you faham ke tak? Cuba jawab checkpoint nombor sepuluh. The bromination now dia nak bromine. Okay of ethane. So now this is ethane It's a free radical reaction. Right the mechanism for the monobromination. Ha ni maksud dia. Dia nak satu kali je bromine masuk. Tapi dia nak mechanism. Okay. Cuba buat macam yang tadi saya tunjuk. So we have three steps. So we have step one, step two and step three. Mesti ikut order dia. Okay. I give you two minutes. <coughs> PEEP <clears throat> in this year. Okay, so let's look at the answers here. Now, okay, kalau kita tengok, first kalau let's say kita buat reaction biasa lah. So this is ethane eh. So ethane you have two carbon. Okay, so originally we have uh, like this. Okay, kalau dia minta buat equation, you have to write like this. Ah, uh, okay. Tambah bromine kan. So arrow dia kat sini, Jangan lupa mesti ada with the presence of UV light Kalau tak ada ni salah eh Sebab dia tak boleh react macam tu saja dengan bromine Okay, mesti ada UV light at least lah And then Product dia sebab dia monobromination So you will get, um, Satu sajalah bromine yang masuk Bromine plus HBr. Okay, ini reaction biasa Equation yang biasa kita buat However, they ask uh, this question ask for mechanism, so we have to write the first step is initial step, okay? Uh, yang ini H mu ni is actually from UV light lah juga kan? Cahaya kan? H mu C equals to H mu, so this is actually or uh, you put as UV light, L I G H T UV light, okay? syarat dia okay? Please check your answers you you must put the arrow and your arrow mesti dekat atas uh, this apa single bond. Okay, sebab saya tak boleh nak check you. Sebab I perasan before this lah, the previous students, okay, dia arrow dia tak, tak ke mana-mana. Asal buat je. Arrow ni, you tak boleh macam tiba-tiba you, okay, okay. You kata ada BR dengan BR kan? Okay, you buat macam ni je. Jadi, macam ni, Contoh. Apa benda ni? Okay? So, selalu saya cakap, student saya komen macam ni. This is wrong. Okay, arrow is this one Sebab yang akan bergerak Pergi kat bromine tu adalah Elektron daripada bond So, arrow tu mesti di atas bond Ni, bond ni eh, single bond Okay, jangan main suka hati je Buat arrow macam tu eh Okay, so mesti atas bond Satu pergi BR, satu lagi pergi another BR lah Okay So, uh, make sure Ada, kita nampaklah lah Dia homolytic fission, lepas tu produce Apa tadi, Bromin, bromine, bromine Okay, so uh, radical. So satu lagi radical lah. Eh. Uh, bila you let's say lah soalan you kena jawab, okay. Uh, please uh, dia punya dot tu tolonglah bagi clear sikit. Kalau you rasa you punya pen tu apa jelas, you scan you punya jawapan tak apa jelas, tolonglah you bulatkan tu bagi color sikit. Ha uh, macam tu. Okay, janganlah you buat tot kecil je. Uh, saya ingat ni macam ni, uh, ni kotoran ke, kotoran kertas ke apa kan. Uh, kan saya boleh salahkan je. So bagi dia jelas eh. Uh, dot tu. Okay. After that secondly okay this is first step. Second step is propagation. Okay barulah this PR akan attack uh, ethane kan. Uh, ethane kena make sure lah ethane dia ada dua carbon. So uh, kita ambil yang paling dekat dengan dia lah hydrogen sebab semua ada hydrogen. Boleh je you nak ambil bond yang mana-mana pun tapi ambil yang paling dekat lah kalau tak uh, apa Ber, ber, berkecamuk You punya arrow ha, Boleh je macam Saya nak ambil dari sini lah. Boleh ke tak Boleh You kena lah buat macam ni ha, Jenuh pula Nak buat arrow tu kan Okay so ambil lah Yang paling dekat dengan dia So again uh, This arrow Okay Arrow Bertemu arrow kan So BR Yang arrow bertemu ni Sebenarnya adalah Dia punya dot Okay this one This one radical kan Memanglah dia bawa lah Sekali dengan BR ni Yang arrow ni Datang dari mana Daripada bond Nampak tak Kat sini bond Okay, bukannya main macam BR, uh, BR kat sini dot. Uh, okay, lepas tu, lepas tu you ada hydrogen. Saya, saya perasan ni biasa common uh, mistake student yang selalu selalu buat macam ni hydrogen dia ada. Uh, nanti dia macam suka hati macam tu. Uh, macam tu. mana rupa. Memanglah dia nampak pasal dia akan bergabung. Ini ambil dari mana kan? Sebenarnya dia ambil, kena, kena, tunjuk dia datang daripada bond ni. Okay. So, arrow tu eh, macam saya cakap, arrow is very important here in mechanism. Okay, lepas tu dia akan form yang ni pula jadi radical, yang ni dah dapat jadi bond lah. Okay, the second step of propagation step. This, ah, ni akan hasilkan produk kan, second step ni. So this arrow, uh, apa, this uh, radical will combine with BR. Again, sama juga, mesti dekat atas bond. Okay, so dia akan combine kat sini. Okay, ni akan the combination. So akan form lah produk BR tu kat situ. Okay, and you will get another radical of bromine. Okay, so kita nak buat monobromination saja kan? So maksudnya ni lah ni jawapan dia kan? Dah satu kali je lah monobromination. But kalau you continue, dia akan ganti semua H ni dengan bromine. So how to stop? You add termination step. So termination kita add semua uh, radicals, right? So we have BR, so BR dengan BR. And then we have um, Uh, etane, uh, apa uh, radical etain dengan br and then antara etain dengan etain uh, so you akan ada side product dia adalah butane Okay, ni side product dia and this is also your major product main product Okay, so your main product can be uh, can get either from termination step and also from propagation step. Okay, so I hope you very clear eh, on this part. Okay. So now we move to alkenes, okay hydrocarbon of alkenes. So tadi alkene lah. So dapat tak alkene? Al ni ada satu je uh, reaction yang you perlu tahulah. Uh, okay. So alkene akan ada banyak. Okay. So upon this completion of this topic, you should be able to name. Okay. Of course, mesti ada kita belajar naming. Kalau untuk iPad, And then write the structural formula and name the product in electrophilic addition. And then state Markovnikov's rule. So akan ada rules nama dia Markovnikov. So this is a uh, Russian, eh? okay? And then use it to explain the mechanism electrophilic addition. and Then explain the mechanism akan okay, ada juga mechanism untuk electrophilic addition with carbocation rearrangement. And then write the structural formula and name the product form in oxida oxidation in oxidation of alkenes. Okay, so alkenes. Uh, alkene tadi saturated so alkene is unsaturated so because it's contain double bond and then this is the general formula sama macam general formula untuk cycloalkene cuma beza dia dia adalah uh, apa open chain dan dia dalam bentuk sp2 lah sebab dia ada double bond eh okay so the straight chain alkene contoh kat sini ethene also known as ethylene nama commercial dia ethylene Okay, used to make polyethylene and this is propene or propylene used to make polypropylene. Okay, kita ada juga cycloalkenes yang with single double bond. Okay, so sama juga macam you name untuk cycloalkene, kita ada letak cyclo lah. Okay, so this is uh, kalau dia single bond. This sebenarnya boleh je ada lebih pada single bond tapi kita tak belajar sampai itulah So cukup sampai satu satu bond saja single double bond maksud saya eh. Sorry single double bond. So kalau single double bond dia kita ada dua sp2 carbon. Satu belah sini, satu belah sini. Okay. So uh, how to name the straight chain? Okay. Uh, basic dia sama juga. You apply untuk alkene. Cuma alkene kat sini to find the parent hydrocarbon you have to find the longest continuous carbon that contain the double bond. Mesti ada double bond. Okay, kalau tak bukan Alkin lah nama dia kan. Okay, so let's say longest kat sini satu, dua, tiga, empat, lima. Okay, dan bukan this one. Let's say lah saya kata okay, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. enam banyak kan longest tapi dia tak include that this double bond. So this is incorrect. So uh, dalam kes ni double bond mesti include dalam longest continuous carbon chain. Okay. And then Uh, begin uh, Let's say if you are yeah, the branch Begin at the end Nearer the double bond Okay Double bond ni masih Seujung yang boleh Okay Or if the double bond Is equidistant from the two ends Let's say lah Dari kiri dia baca sama Dari kanan dibaca baca sama Jarak dia sama Begin at the end Nearer to the first branch point Atau substituent tadi So contoh kat sini Satu, dua, tiga, empat Ni nombor tiga kan kalau baca dari sini pun satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Still nombor tiga. Yang you first jumpa double bond. Okay bila baca nombor tiga, nombor tiga so sama kan. So you carilah substituen ni mesti dekat nombor paling kecil lah. Just nombor dua. Sebab kalau baca dari kanan dia jadi nombor lima. Macam ni kan. Ah, ha, so dia salah. Okay sama juga yang bawah lah. Contoh you baca dari kiri uh, nombor empat. You baca dari kanan pun nombor empat yang you jumpa kan. Okey empat dengan lima of course nombor empat lah dia jadi Four octane. Okey kalau ini four octane juga tapi Substituent you dua enam. Kat sini substituent you tiga Tujuh. So of course kita ambil yang nombor paling kecil. Okey To write the full name. Okay macam ni contoh indicate the position of double bond by giving the number of the first alkene carbon and placing that number directly before the parent name. Contohlah uh, kedudukan ni dekat carbon nombor tiga dengan empat. So kita letak nombor dia tiga eh bukan empat eh tiga. So we put as three hexene. Tak silap saya rasanya dulu maybe you belajar kat sekolah ada juga ibu buat hex three in kan. So yang ini nama ni adalah all uh, style. Okay, now are you pack kita guna nombor tu kat depan. Senang. Okay, you aja terus E and E kat belakang. Kau tak kadang-kadang kadang you, confused confuse kat mana you nak potong. Kat mana nak potong nak letak nombor kan. So normally we will use this one lah. The new style lah. Eh? Okay, so uh, ni kan nombor tiga. So ni jadi nombor dua lah. Okay, so two metal three hexit. Okay. So if more than one substituent attached to main chain number of first alphabetical uh, uh, to mention number of first alphabetical substituent so use prefixes to indicate multiple identical substituent and repeat for other substituent okey contoh kat sini baca dari kiri okey nombor 4 dengan nombor 5 so dia nombor 4 lah okey for octane okey kalau baca dari sini 1 2 3 4 okey still nombor 4 tapi kalau baca dari kanan substituent you start dengan nombor 3 yang ni dah baca dari kiri, substituen so, start dengan nombor dua Sebab tu kita baca from left to right eh Okay, so that's why uh, nombor dua, yang ni nombor enam So uh, tadilah, sama macam you apply untuk alkene, ital uh, Alphabetical order E, dia keluar dululah Six ital, two metal, four octane Okay, so untuk contoh yang ni pula Okay, nombor paling kecil dia start daripada kanan Tadi daripada kiri kan, daripada kanan So this is 3 heptin So 2,5 di metal Okay di nama dia eh Okay so saya rasa tak sempat nak continue dah Okay so uh, untuk cycloalkane sebab cycloalkane ni ada a few steps lah Kalau cycloalkane uh, I think tak ada masalah sebab uh, maksudnya dia you nak gerak dari kiri ke kanan ke dia masih single bond Now cycloalkane dia ada rules dia ada extra rules lah because dia ada double bond So ni saya akan explain besok lah Okay. So I hope you know uh, dah boleh familiar lah. Sebab basically kenapa saya agak laju tadi? Sebab saya assume you dah familiar how to name alkids. So alkids ni yang membezakan dia adalah mesti include double bond as the parent chain. So number tu mesti uh, the lowest number as possible. Okay. So any questions before we end our class today? Ada apa-apa nak tanya? ada? Tak ada. Semua okey eh. So kalau tak ada apa so I think um, uh, kita boleh continue besok. Uh, besok. Besok pagilah. Okay. So with that I think uh, I end our session today with tasbih kefarah and Suratul Ash. Okay thank you everyone. you.